Biarpun mencatat 3 kemenangan berturut-turut, Johor Darul Ta'zim, JDT, tidak memandang rendah kemampuan Kelantan FC apabila kedua-dua pasukan berentap dalam saingan Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim, Iskandar Puteri, Sabtu ini. Bagi pemain JDT Hazwan Bakri baru-baru ini, 3 kemenangan permainan sudah tentu meningkatkan semangat pemain. Tetapi dia tidak mahu mereka terlalu terbawa-bawa dengan kemenangan kerana ada tugas berat menanti mereka di tempat sendiri, beliau berkata aksi menentang. Pasukan Choi Moon-sik akan sukar kerana hakikat pasukannya bermain pada sebelah petang yang boleh menjejaskan rentak permainan. Hazwan Bakri berkata demikian, jika kita menilai corak permainan Kelantan FC, sebenarnya pasukan sering menyukarkan barisan serangan lawan dan kita boleh jangan ambil mudah perlawanan itu. Ia masih akan menjadi perlawanan yang sukar untuk kami, walaupun bermain di tempat sendiri.